Netizen Malaysia ini sebut ramai netizen Malaysia yang mengecam Presiden Indonesia, lantaran unggahan media Malaysia terhadap, Indonesia akan iktiraf negara Israel, selepas Palestine capai kedaulatan, unggahan media Malaysia. Ramai rakyat Malaysia memberikan komentar yang negatif terhadap Presiden Prabowo. Netizen Malaysia menghina IQ Indonesia 78, para pemimpin kuat makan rasuah, ekonomi Indonesia tak maju sampai sekarang, ucap netizen Malaysia. Padahal bulan Oktober ini, Donald Trump akan berkunjung ke Malaysia, disambut baik oleh pihak Malaysia. Benarkah? Ini dia videonya. Aku sebenarnya agak sedihlah sebagai sebagai umat Islam. Okey. Ni kenyataan dia. Bukan setakat tu je dekat komen X, dekat X pun ramai yang mengecam teruk gila lah dengan kenyataan Prabowo Subianto ni. Ramai teruk kena kecam Aku tak tahu kenapa Dahlah kita tahulah Indonesia ni sebuah negara yang populasi uh, majoritinya Islam The biggest majority Tapi korang tahulah Indonesia ni IQ nya 78 Serta para-para pemimpin pun korang tahulah macam mana kuat makan rasuah dan bukan setakat itu je Ekonomi Indonesia tu Tak maju sampai sekarang Itu sebab Katakanlah Hampir uh, Saya tak pasti berapa jumlah rakyat Indonesia Yang bekerja di Malaysia Ataupun yang menetap di Malaysia Saya percaya dalam hampir 2 juta rakyat Indonesia Bekerja di Malaysia Sebab di Indonesia ni Kau tahulah macam mana Banyak setor-setor -set -set industri Dah dah gulung tikar lah So aku rasa Presiden Bapak Prabowo Subianto Buat begitu se ada sebab Mesti ada sebab Kan Ah, tak tahulah macam mana Tapi dah baiklah di Malaysia ni Menolak Sekeras-kerasnya negara dan haram jadah tu Kita sebab Malaysia Mempunyai prinsip yang tegas Tolak-tolak lah habis-habis Okay dan Aku tak rasa Suatu hari nanti Kedutaan Israel di Indonesia pula Bakal dibuka So kepada rakyat Indonesia sekalian Ini pengajaran ya pengajaran pilihlah pemimpin yang betul-betul berjiwa rakyat bukan hanya sekadar omong kosong tetapi kualitinya enggak ada dan saya percaya sebelum uh, sidang ASEAN dalam pertemuan dengan uh, Presiden Donald Trump Amerika Syarikat kita akan gunakan juga kesempatan itu untuk mengajak uh, untuk beliau memahami sikap dan pendirian Malaysia yang uh, tegas untuk mencapai keadilan bagi semua termasuk bagi Gaza dan Palestin. Assalamualaikum. Rakyat Malaysia mendolak kehadiran Donald Trump di bumi kita. Malaysia adalah tanah damai bebas daripada cengkaman kuasa besar yang hanya membawa agenda penindasan dan perpecahan. Kehadiran beliau bukan simbol persahabatan sahabat-sahabat tetapi lambang campur tangan asing yang akan mengancam kedaulatan negara bersama kita teman-teman. Ayuh, nyatakan kita bantah, kita bantah, kita tolak Malaysia tidak akan tunduk pada politik rakus Donald Trump. Kita bantah Trump, kita tolak Anwar. Assalamualaikum. Jadi Donald Trump akan tiba di Malaysia dan perkara ini disahkan sendiri oleh Anwar Ibrahim, PMX kita. Dan perkara ini merupakan satu perkara yang tidak sepatutnya berlaku dan dia memberikan banyak isyarat buruk kepada diri kita dan juga kepada umat Islam yang berada di Malaysia ini. Pertama sekali kita perlu faham siapakah Donald Trump ini. Beliau bukan sahaja Presiden Amerika Syarikat tapi beliau telah memainkan peranan seolah-olah beliau ini presiden kepada negara rejim Zionis. Beliau memberikan bilion dolar Amerika Syarikat kepada negara rejim Zionis yang berbentuk bantuan kenyataan dan juga bantuan yang lain. Dan yang lebih teruk daripada itu, beliau memberikan bantuan sebesar-besarnya yang berbentuk bantuan politik yang melindungi negara rejim Zionis ini dengan menggunakan kuasa veto dan juga banyak melawan arus majoriti negara ke atas dunia ini telah pun mengiktiraf negara Palestin tetapi dengan adanya Donald Trump ini dia menafikan menghalang perkara tersebut berlaku. Jadi Donald Trump ini bukan hanya presiden Amerika Syarikat tetapi dia adalah ketua segala jenah genosid yang sedang berlaku ini dan dia adalah menjadi pembantu besar dan juga penaja paling besar bagi Netanyahu dan disebabkan dialah Netanyahu ada confidence untuk meneruskan lagi jenayah agama kemanusiaan yang sedang berlaku ke atas bumi Gaza ini. Jadi sekiranya kita menolak kehadiran Donald Trump ini adakah kita menolak bahasa diplomasi? Adakah kita tidak menghormati apa yang sepatutnya berlaku dekat atas dunia ini di mana setiap hubungan satu negara ke negara lain kita perlu menghormati hubungan diplomatik. Sebenarnya kita bukan tidak mahu menghormati bahasa diplomatik tetapi Amerika Syarikat dan juga rejim ini tidak pernah menghormati diplomasi dalam mana-mana negara khususnya berkaitan dengan isu Palestin. Mereka tidak menghormati kedaulatan negara Palestin. Mereka tidak menghormati nilai kemanusiaan yang sepatutnya dihormati dan juga dijaga oleh negara-negara di -negara atas dunia ini. Tapi ianya tidak langsung dihiraukan. Jadi kita mahu melebihkan hubungan kita dengan Amerika Syarikat tapi kita lupakan apa yang berlaku dekat Palestin. Jadi kalau kita mendolak apa yang akan berlaku pada persidangan Asia yang ke-47 ini adakah kita akan mengabaikan kita punya kepentingan ekonomi kita perlu faham bahawa kita sebagai seorang manusia kita tidak boleh melebihkan nilai moral dan juga nilai kemanusiaan daripada segala-galanya khususnya kita pula orang Islam kita tak boleh melebihkan nilai agama Islam yang ajar kita untuk menjaga saudara-saudara kita dalam kesusahan. Dan kita perlu faham bahawa sekiranya kita me melebihkan makanan ke atas pinggan kita daripada apa yang berlaku setiap 15 minit, setiap 30 minit kanak-kanak di Palestin, di Bedil dan juga menjadi syuhada di manakah kita punya hati perut, di manakah kita punya nilai keimanan dalam jiwa kita. Ini bukan saya yang sebut. Ini yang disebutkan oleh Prof. Emeritus Nazaris Ismail sendiri. Salah seorang daripada pakar ekonomi daripada Universiti Malaya. Dan beliau ditanya juga dalam sebuah podcast bagaimana sekiranya mereka mahu menghukum kita disebabkan kita tolak dia datang ke Malaysia. Kita perlu faham tarif yang digunakan oleh Amerika Syarikat sebagai hukuman kepada negara-negara ini akan membebankan ekonomi Amerika Syarikat sendiri. Dan kita lihat banyak kali Amerika Syarikat terpaksa U-turn balik hukuman tarif yang digunakan ke atas negara tertentu seperti China dan sebagainya. Asalnya menentukan satu nombor kepada negara China, tak 100 lebih peratus, kemudian ditur diturunkan kepada 50 peratus, something like that dan begitu juga banyak ha, dalam situasi-situasi tertentu di mana Amerika terpaksa U-turn balik keputusan tarif yang telah dikenakan kepada sebuah negara sebab dia akan mengakibatkan tekanan daripada rakyat di sendiri khususnya daripada golongan pertengahan dan golongan bawahan dan sekiranya semakin tinggilah tarif yang dikenakan kepada negara-negara yang berdagang dengan Amerika Syarikat semakin susahlah kehidupan rakyat Amerika Syarikat sendiri seterusnya ialah kita perlu faham bahawa dasar dan juga polisi sebuah negara menyokong Palestin ataupun menyokong negara rejim zonis sebenarnya tidak akan mengesani keputusan tarif yang dikenakan sebuah seka, ke atas sebuah negara. Sebagai contoh, India merupakan negara yang terbesar membeli senjata daripada negara rejim Zionis. India bahkan mengekalkan hubungan yang baik dengan negara rejim Zionis. Tapi dikenakan juga tarif sebanyak 50%. Sebab tu kita jangan fikir bahawa Amerika syarikat ini mereka mampu untuk mengawal segala-galanya. Mereka mampu untuk mengawal kita. Dan kita perlu faham bahawa Donald Trump ini orang nombor satu dalam yang yang, yang bertanggungjawab ke atas apa yang berlaku di Palestin di mana 65,000 orang telah pun syahid dan kita mahu menghamparkan kapet merah kepada beliau menyambut kedatangan beliau seperti mana kita benci Netanyahu, seperti itu juga lah kita patut benci Donald Trump. Dan ini bukan masalah diplomasi lagi. Ini bukan masalah hubungan antarabangsa. Tapi ini adalah masalah maruah dan juga prinsip kita sebagai umat Islam. Mereka sedikit pun tidak menghormati prinsip dan juga perjanjian hubungan antarabangsa ataupun hubungan diplomatik dengan negara-negara tertentu. Kenapa kita kena aspek diri kita menghormati kita punya hubungan diplomatik dengan dia? Kita tak memaksudkan untuk memotong terus hubungan dengan Amerika Syarikat. Tapi sekurang kurangnya kita patut beri warning kepada beliau bahawa kita tak suka apa yang dia buat terhadap saudara-saudara kita di Palestin. Dan sepatutnya kita tak hamparkan kapek merah kepada beliau, tapi kita patut memberikan kepada dia adalah amaran. Jangan sokong Netanyahu. Jangan berikan senjata sekat segala bantuan ketenteraan yang diberikan kepada rejim Zonis Kerana itulah yang akan membanjangkan nyawa mereka. Jadi ini sedikit sebanyak dan saya dapat ini banyak daripada Prof Emeritus Nazari Ismail, seorang pakar ekonomi daripada Universiti Malaya. Anda boleh ikuti beliau di podcast. Memang dia cerita panjang sekitar 50 minit tentang kedatangan Dr. Trump ke atas Malaysia ini dan kenapa kita wajar menolak kedatangan beliau atas prinsip dan juga moral dan khususnya kita sebagai orang Islam.